25,483 murid dan pelajar memulakan sesi persekolahan rendah dan menengah di seluruh sekolah. Putrajaya, 3,564 murid tahun 1 telah memulakan sesi persekolahan di 14 sekolah rendah. Pengarah Pendidikan Putrajaya, Rowaini Jaafar memaklumkan tahun ini angka murid tahun 1 di Putrajaya meningkat 664 murid berbanding tahun lalu iaitu sebanyak 2,900 murid. Berdasarkan pertambahan murid tahun 1 itu, jumlah guru juga ditingkatkan bagi memenuhi keperluan tersebut. Sehubungan itu, 175 guru lagi ditambah bagi sesi persekolahan tahun ini berbanding 1,500 guru yang berkhidmat di sekolah rendah dan menengah tahun lalu. Murid di Putrajaya ini agak berbeza kalau kita bandingkan dengan kawasan-kawasan bandar di tempat-tempat yang lain. Ya, contohnya kalau kita lihat di Bandar Kuala Lumpur mungkin semakin berkurangan. Ya. Tetapi untuk Putrajaya, setiap tahun pertambahan yang agak ramai ya, disebabkan oleh pertambahan penduduk di Putrajaya. Beliau sebelum itu mengadakan lawatan sempena sesi persekolahan 2017 di Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 9-2 Putrajaya.